Faslun, pada menyatakan segala sifat imam yang disunatkan. Sebermula yang terlebih patut dijadikan akan imam ialah orang yang memerintah isi negeri, mana serah kepada urusan raja yang nanti atau dusun, maksudnya imam yang telah dilantik pada tempat perintahnya, maka ialah yang terlebih hak dijadikan imam. Maka hendaklah ia terdahulu menjadi imam atau mendahulukan akan yang lainnya jika didirikan sembahyang itu di dalam milik yang lain sekalipun. Jika ada orang mengajar ya, tempat masjid ke, jadi maknanya imam dilantik situ ada, atau hak imam, dia boleh imam, tak ada salah. Jadi kalau ditolak guru dia nak maju imam baik, tak ada salah. Tapi kalau hak dia buat tugas dia. Tetapi tempat demikian itu bila jika tiada ada di sana imam ratib, ya, yakni imam yang ditentukan oleh sultan yang besar jadi imam pada satu masjid. Maka jika ada di sana imam ratib, ya, imam sembahyang lima waktu, demikian itu maka ialah yang terutama jadi imam daripada memerintah negeri. Ya, mana imam ratib itu lebih daripada imam yang memerintah negeri. Dan daripada qadi, qadi negeri sekali pun. Sebab apa tu? Memang khas dilantik tugas dia jadi imam lima waktu, memang imam ratib. Dan kemudian maka yang terutama jadi imam mempunyai manfaat tempat yang didiami, sama ada tempat itu dimiliki atau maknanya dipinjam. Contoh rumah kita lah, ada tempat kita. Jadi kalau datang mana sembahyang jemaah di tempat kita. Coba tempat tuan rumah ya. Atau disewanya, atau diwakafkan orang atasnya. Tempat tu masalah madrasah tu wakaf tadi, dia layak. Atau diwasiatkan orang baginya. Ya, diwasiatkan orang bagi tadi. Maka itulah lebih patut terdahulu menjadi imam atau mendahulukan akan yang lainnya. Tetapi yang meminjamkan terlebih hak jadi imam daripada yang meminjam. Tempat itu dipinjamkan. Ya, tiba-tiba yang menjaga tu yang meminjam. Datang tuan dia, maka tuan dia besar. Dan tuan saya terlebih hak jadi imam daripada sayanya yang mendiami tempat. Tempat itu dibenarkan saya jaga. Tiba-tiba tuan dia datang, tuan dia lebih utama. Kerana ia mempunyai tempat, ya, tuannya juga. Melainkan jika ada saya itu mukatab, yang ada ia mempunyai tempat. Yang hamba sudah diakad kitabah, itu panggil hamba mukatab. Dia ada hamba mudabbar, ada hamba mustaulada, ada hamba kinni, banyak jenis hamba. Satu hamba saja yang boleh memakan zakat. Yang boleh hamba mukatab. Hamba yang sudah diakad kitabah oleh tuan dia. Mana engkau merdeka dengan syarat engkau bayar 2,000 misalnya. Ya, jadi dalam ketika itu dia boleh mengambil zakat untuk menebus membayar. Itu panggil ambil mukatab. Ya, ada yang mempunyai tempat, maka saya yang mukatab itulah yang terlebih patut jadi imam sembahyang pada tempat itu daripada tuannya. Sebab dia anak mereka. Kemudian bermula imam ratib terlebih utama jadi imam daripada yang lain. Dan jika ada yang lain itu bersifat dengan sifat yang lagi akan datang kenyataan sekalipun, maka hendaklah imam ratib itu terdahulu menjadi imam atau mendahulukan yang lainnya, atau mendahulukan yang lain melainkan sultan yang menjadi imam ratib. Maka ialah terutama jadi imam daripada imam ratib. Jadi kalau sultan datang jadi imam, itu suruh dia lah. Syahadan jika ada pada suatu negeri imam ratib yang didirikan, dilantik oleh sultan, dan ada dalamnya orang besar yang memerintah negeri itu di bawah sultan, ya, maka imam ratib terutama. Contohnya tadi lah qadi dia datang situ kan. Sebab kadang-kadang tu qadi datang dia suruh imam dia imam kan. Ataupun mufti datang masalahnya, imam ratib ada. Ya, mufti tolak imam tu. Kan. Sebab ni susunan dia. Sebab dia memang dikhaskan untuk jaga tu. Jika tiada ada di sana orang yang terlebih utama jadi imam, dengan mana? Menilik pada tempat. Misal seperti ada mereka itu mendirikan sembahyang di padang atau di dalam masjid yang tiada ada baginya imam ratib. Maka yang terlebih faqih dengan segala hukum sembahyang terutama. Jadi yang lebih berilmu diletakkan di depan daripada yang lain. Dan jika bersamaan ya sama-sama alim, maka sifat faqih tadi maka didahulukan yang terlebih qiraahnya, mana yang terlebih qari, ya, sama-sama alim, mana lebih qari daripada yang lain, cari yang terlebih qari. Dan jika bersamaan sama-sama qari keduanya, maka sifat qiraah dia tadi maka didahulukan yang terlebih warak, cari siapa yang terlebih warak antara dia. Dan jika bersamaan sama-sama warak, keduanya pada sifat warak, maka dahulukan yang terlebih dahulu pindah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau dululah, ya, siapa yang hijrah dulu, atau kepada negeri Islam daripada yang lain. Siapa yang dulu didahulukan. Jadi kebersamaan juga keduanya demikian itu didahulukan yang terdahulu masuk Islam dari kalangan mereka lah, maka didahulukan. Jika bersamaan pula keduanya demikian itu didahulukan yang maknanya berbangsa kepada Nabi SAW atau kepada wali atau pada ulama atau pada sulaha, mana orang saleh, maka didahulukan yang bangsa Hashim, kemudian bangsa Muttalib, kemudian maka yang tinggal daripada Quraisy, kemudian maka yang tinggal daripada Arab, dan didahulukan anak orang yang saleh atas anak orang yang alim daripada yang lainnya. Ya, didahulukan anak yang saleh atau anak orang yang alim antara dua. Dan di kebersamaan juga semua sifat itu ada sama pada bangsa, maka dahulukan yang masyhur dengan kebajikan namanya, cari siapa yang terlebih masyhur, ya. Dan di kebersamaan juga sama-sama ni masyhur kealiman dia, maka pada demikian maka dahulukan yang terlebih bersih kainnya. Kau tengok siapa lebih smart kain bersih kan. Habis pekah ni. Dan di kebersamaan kain bersama je, bersih cantik semua ni, maka yang terlebih bersih badan. Maka jika bersama juga, ya, maka demikian itu maka yang terlebih baik kepandaiannya, ya. Dan jika bersamaan pula demikian tu, maka yang terlebih baik suaranya. Duduk semua sama ni. Cari suara siapa lebih sedap di depan. Jadi kebersamaan pun demikian tu, maka yang terlebih baik rupanya. Last sekali. Siapa lebih comel. Wah. Ya, yang ni takkan garang muka kan. Orang tengok takut ada duduk belakang. Ya, cari yang handsome je depan. Apa tu jalan? Ya.
Syarat tu banyak. Maknanya apa? Orang yang diletakkan jadi imam tidak ada ruang makmum nak tikai. Tak ada ruang, semua cukup. Ya, makmum duduk belakang sedap je. Itu maksud dia. Yang jadi imam dia baca makmum pening balik, berdengung tak berdengung kan. Makmum belakang sakit perut tengok. Maka jika bersamaan pula mereka pada segala sifat demikian, naklah dibuang undi, orang cabut undi. Tapi tak ada kempen lah. Tak ada tanpa poster. Ambil itu tak ada panah. Otak ini. Lidi capur panjang di depan. Ya, mana itu tak syarat atur tu. Ya, mana jadi imam dalam semayang. Kalau jadi imam mimpin negara, betul lagi lah. Bermula yang adil itu jika ada ia sahaya. Sekalipun terutama jadi imam daripada fasik. Sekarang ada adil. Maknanya dia tidak melakukan dosa besar. Ya. Jika ada sahaya tapi dia sahaya orang, martabat. Sekalipun terutama jadi imam daripada yang fasik, jika ada fasik itu merdeka. Ni seorang merdeka, yang seorang tu hamba. Segi martabat dia, maknanya segi zahir lah ya, ni segi hukum zahir. Maknanya lebih lagi yang merdeka. Tapi yang merdeka tu fasik, dia ada mengerjakan dosa besar. Yang tadi tidak ada, dia adil, maka dahulukan yang adil. Ya. Terlebih utama, terlebih fakih pula. Lagi pula terlebih fakih, terlebih mengetahui hukum atau terlebih qiraah sekalipun. Ya, segi hukum dia maknanya okeylah, yang tadi boleh, tapi yang ni yang pandai lagi. Tapi yang adil kita tengok, yang terlebih adil, maka dilebihkan yang sifat adil tu di depan. Dan demikian lagi yang balik. Dan kalau ada ia sahaya terutama jadi imam daripada kanak-kanak. Sekarang ada sahaya orang hamba, tapi dia sudah balik. Yang sini maknanya tidak hamba, dia merdeka, tapi dia kanak-kanak, maka dahulukan akan sahaya yang balik. Dan jika ada kanak-kanak itu merdeka sekalipun maknanya, atau terlebih fakihnya. Budak-budak ni pandai cerdik ni, tapi dia belum balik lagi. Ya. Atau terlebih kiraannya sekalipun. Pada sini dia letakkan hukum siapa yang lebih tinggi martabat menyambut kewajipan. Mana kalau ada balik dia lebih, sebab dia menanggung hukum syarak kan. Yang tadi dia belum balik, tak tanggung hukum syarak lagi. Belum mukallaf. Dan yang merdeka terlebih utama jadi imam daripada sahaya. Kalau bersamaan tadi lebihkan yang merdeka. Dan bersamaanlah sahaya fakih dan merdeka yang tiada fakih. Ya, kalau taraf sama-sama man sahaya atau tak ada beza. Dan orang yang mukim terutama jadi imam daripada yang musafir. Dia mukim manawatan situ semayang. Tiba-tiba ada orang satu singgah di situ. Ya, maka siapa jadi imam tuan lah, tempatlah. Dan anak yang halal terlebih utama jadi imam daripada anak zina. Ya, dia ada dua tu. Maknanya satu anak yang sah, satu sebaliknya. Maka cari anak yang sah. Dan daripada yang tiada ketahui bangsanya. Jadi yang ketahuilah. Dan jika ada ia terlebih fakih, lebih keras sekalipun. Dan orang yang buta seperti yang melihat dua. Jadi buta tak jadi satu perbezaan sama. Bersamaan keduanya pada segala sifat yang telah tersebut itu. Itu di antara apa? Syarat-syarat pelantikan imam. Faslun pada menyatakan setengah daripada sunat yang ta'aluk pada berjamaah pula. Bermula sunat bagi yang mendaki. Ini jangan lama tu ni. Yang mengendaki. Mana yang menghendaki. Berhajat berjamaah. Sunat bagi yang mendaki berjamaah lain daripada yang iqamah. Jangan sunat bagi orang yang nak berjamaah, nak sembahyang jemaah, lain daripada yang iqamah. Iqamah apa? Tukang qamat masuk sini. Lain daripada orang yang qamat. Baru jangan ia berdiri, melainkan kemudian selesai qamat. Sini banyak kita buat lain. Kan? Kita belum qamat, sab, betul. Ya, sab, betul sab. Okey, awal dia qamat. Kalau ikut sebenarnya kitab ni qamat dulu. Orang lain jangan bangun. Dah habis qamat, baru bangun. Ya, tu tengok. Jadi khilaf sebenarnya. Kadang kitab syarah bagi Tirmizi, setengah ulama pada qamatis salat tu dia bangun. Ada juga. Jadi biasa kita bangun situ kan. Ada setengah mazhab pula bila qamatis salat dia imam kata takbir. Ada juga. Ya. Orang yang qamat tadi kata qamatis salat tu qamatis imam tu Allahu akbar. Oh, lagi celau. Ya. Jadi dalam akbar dia ni habis qamat lagi celau. Ada mazhab tu. Ya. Sebab PK jangan kita apa? Yang pelik sebab benda banyak hukum dipanggil apa dipanggil ni? Ijtihadi banyak. Ya, ijtihad. Bermakna PK apa nama? Ma'rifatul ahkam syariah allati tariquha al-ijtihad. Mengenal akan hukum syariat yang jalan di ijtihad tu panggil PK. Tidak dipanggil PK kalau benda tu qat'i. Ya, as-salatu wajibatun. Sembahyang wajib, bukan PK. Ya, sebab tidak diijtihad dan masalah nas bila nas dia tak diijtihad. Ya, itu beza PK. Itu pun jika kuasa berdiri dengan segera sekira-kira dapatnya fadilat takbiratul ihram, ya, serta imam. Mana dia tak ada masalah lah. Habis qamat tu dia bangun, dia dapat dipanggil fadilat takbiratul ula. Jika tiada kuasa berdiri dengan segera seperti macam itu, maka hendaklah diberdiri dahulu. Ya, mana dia nak bangun masya-Allah macam JCB tu tongkat. Lambat. Kan orang dah takbir lama kan baru dia boleh bangun, kan? Dia ada mengalami masalah kesihatan. Kalau macam tu dia kena bangun awal lah. Sebab dia nak meraihkan apa takbiratul ula. Ya, takbiratul ula ni punya besar tentang khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih besar daripada dunia dan isi dunia. Main-main tu tak punya bayar. Atau bagi balasan. Kebarang siapa masuk ke masjid pada ketika iqamah. Dia masuk je masjid, orang sedang qamat. Dia nak bagaimana? Dia nak sembahyang kat masjid ke? Nak sembahyang qabliyah ke? Atau hampir didirikan sembahyang. Taswir dia, gambaran sekira-kira jika disembahyangkan dia sunat tahiyatul masjid. Jawab dia nasai luputlah daripada takbiratul ihram serta imam. Serta dengan makna apa? Akibah, mana mengiringi. Jangan serta ya. Kalau serta imam takbir tak takbir masuklah. Dia nak habis takbir imam dia iring di belakang tu maksud dia. Jadi dia datang lewat imam tengah, orang tengah qamat. Ataupun orang dah tengok semua dah nak qamat dah. Kalau dia sembahyang sunat ni, tahiyatul masjid dia rasa memang tak dapat takbiratul ula dari punya kelebihan. Apa hukum dia sini? Sunat baginya berdiri. Dia jangan duduk, ya. Berdiri menanti, jangan ia duduk. Dan jangan dia sembahyang tahiyatul masjid. Ya, dan sunat muakkadah bagi imam menyuruhkan meratakan saf. Jadi maknanya apa? Dia sembahyang sekali awam masuk.
Sebab tahiyatul masjid dipanggil ibadat yang maksudun ghairu maksudun bizati. Benda yang tidak dikasatkan dengan diri dia. Bermakna kita masuk masjid jangan duduk sembahyang lah, apa-apa sembahyang pun dia termasuk sekali. Iddikhal dia termasuk. Dan sunat muakkadah bagi imam menyuruhkan meratakan saf. Siapa dia? Imam, bukan muazzin ya. Mana ini kan muazzin, dia tukar tekan kamal. Saf. Itu imam ni tugas tu. Menyuruh meratakan saf, yakni membujurkan baris, meluruskan baris pendirian orang yang sembahyang. Sekiranya jangan terdahulu seorang dan kemudian yang lain. Dan mengisi yang lapang. Jadi maknanya lorongkan saf. Ya, sekarang saf dah ada lain kan, kalau tak lorong ke berat tu. Kemudian lapang. Lapang tu jangan ada renggang. Maknanya rapat sekira-kira bersentuh bahu. Bukan bersentuh tumit. Kalau sentuh tumit rapat now ikut kita ni. Dia bau je. Bila bau cecah, itu dipanggil rapat. Kemudian tumit rata. Setengah dikira hujung, setengah dikira depan. Atau tumit. Tapi kalau yang kuat dikira tumit. Tumit tu rata je. Bila cukup ni, sembahyang dia cukup syarat jemaah, maka sembahyang dia dapat 27 darajat setengah hadis 25. Walaupun dia tak khusyuk. Ini dia panggil apa? Satu bonus asing. Ya, kalau di sembahyang seorang diri, ikut dia, kalau dia khusyuk dia dapat sekadar persen khusyuk lah. Kalau 20 lah, kalau 5 lah, kalau 90 lah. Mengisi 88 di dalam tiap-tiap saf, sekira-kira jangan didirikan saf yang kedua jika belum penuh saf yang pertama. Kerana apabila disalahi yang demikian, dibuat saf dua. Saat depan ada lompong, ada lubang, ada ruang, atau dia punya saf tidak rata, dan saya makruh juga. Makruh tak dapat pada jemaah, rugi kan. Kerana tersebut dalam hadis Rasulullah SAW, pada siapa menghubungkan saf, saya dihubungkan Allah Ta'ala akan dia. Mana setengah daripada nak menyentuhkan hati kita, ialah cantumkan saf. Dia akan jadi maknanya apa? Rapat hati dia. Dan pada siapa memutuskan saf, dan saya diputuskan Allah Ta'ala akan dia, wala ayazabillah. Yang disemayang tak nak rapat saf jauh-jauh. Rupa apa? Betul pun dia kelahi. Dia tak ngam kan. Dia rapatkan tu. Ada kelebihan khas. Maka yang terafdal daripada segala saf itu, saf yang pertama dan yang mengiringi imam, ya, kemudian maka saf yang kedua, kemudian saf yang ketiga hingga akhir, ya, sehingga kalau bertembung antara kelebihan saf awal dengan sutrah, maka dilebihkan, diutamakan saf awal, ya. Macam kita ni okey kan, bagi ada mihrab. Bila ada mihrab, maknanya saf depan tu dia punya sutrah ada depan, setengah-setengah surau atau tempat sembahyang dia tak ada mihrab, ya. Jadi bila imam duduk sini, saf pertama dengan dinding jarak jauh, ya, dia jarak jangan. Makna tumit dia dengan sutra tu lebih daripada 3 setengah. Kalau lebih, jawab dia fadilat, sutra dia tak dapat. Jadi kalau bertembung, dia pergi saf pertama, dapat fadilat saf pertama. Tapi sutra tak ada. Sebab tempat sembahyang tu tak ada mihrab. Bila kita ada mihrab, okey lah kan. Mana saf kedua ada dinding, sutra dia. Kalau bertembung begitu, maka naklah didahulukan saf yang pertama. Ya, daripada fadilat sutra, maka saf pertama punya fadilat lebih daripada sutra. Itu maknanya.